Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jemaah tetamu Allah di hari Sayyidul Ayyam, semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sekarang ini waktu bertukar. Ini zuhur hanya pukul 1 minit ke 1-2 minit itu saja. Maknanya pergerakan kita pun kena bertukar, bergerak mengikut arah waktu yang cepat begini. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, izinkan saya berkongsi sedikit ilmu sekadar saya ada untuk masa-masa yang berkat ini, iaitu sementara kita menunggu solat Jumaat dan masuk waktu Jumaat nanti. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, saya ingin bercerita tentang kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi sebelum itu izinkan saya untuk ulang hadis yang menggambarkan kehebatan, kelebihan hari Jumaat, yang boleh dikatakan hadis ini adalah hadis yang paling banyak menceritakan tentang kelebihan hari Jumaat. Jadi semoga kita mendapatkan ganjaran yang ada dalam hadis ini. Hadis ini selalu diberitahu oleh para asatizah dan para guru-guru. Okay, hadis tentang kelebihan hari Jumaat ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wassala yaumal jum'ati wa ightasala summa bakara wa ibtakara wa masya wa lam yarkab wa dana minal iman wastama'a wa ansat wa lam yalwa kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha min baiti ila masjid amalun sanah ajrun siyamiha wa qiyamiha." Hadis riwayat Muslim. Hadis sahih. Okay. Maksudnya, jadi kita kena fikir dalam hadis ni, maknanya kita berada di hari Jumaat ini seolah-olah Allah memberi kelebihan banyak kepada kita. Dan tapi kelebihan-kelebihan ini banyak kita katakan, tapi mereka yang mendapat rahmat Allah, mereka yang diberi keizinan untuk beramal dengan hadis ini. Contohnya, man wassala yaumal jum'ata wa ightasala. Maksudnya, sesiapa yang mandi dan membersihkan diri. Maknanya maksud kat sini membuat persiapan pada waktu pagi tentang kebersihan diri. Maknanya dia mandi ataupun sebagainya, membasuh. Artinya dia kebersihan. Satu. Summa bakara wa ibtakara. Dan kemudian dia dalam keadaan hadis ini dia datang awal ke masjid. Datang awal sangat. Kita kata dalam pukul 10, 11 ataupun 12. Okey. Wa masyaya wa lam yarkab. Dan hadis ini menceritakan dia datang dalam keadaan berjalan dan tidak menggunakan kenderaan. Ini menunjukkan kelebihan berjalan. Yang tapi ini mengikut kemudahan yang ada. Itu mungkin dalam peringkat dulu berjalan, tapi peringkat sekarang ni boleh dikira sebagai menggunakan kenderaan. Okay, yang kedua, wadana minal imam. Ini ada juga orang yang datang awal tapi dia duduk ujung-ujung, tak nak masuk depan, kan? Wadana minal imam, yang dia menghampiri imam, mana duduk dalam lingkungan dekat. Kadang-kadang kebanyakan juga saya lihat rata-rata orang-orang datang ke surau atau masjid hari Jumaat, mereka seolah-olah rasa macam terpinggir. Sepatutnya kita rasa dihormati, kita rasa bangga sebab ini hari raya kita, hari Jumaat yang mulia. Kita dalam keadaan yang berbangga, dalam keadaan bersedia. Wadana
maknanya datang ke depan. Wastama'a, dan mendengar. Wa ansata, dan memperhati. Kat sini mendengar dan memperhati maknanya tidak bercakap dan tidak bergerak-gerak. Tidak bercakap dan tidak bergerak. Walan yalwa, dan tidak melakukan perkara-perkara yang lalai lah. Contohnya bergerak-gerak tangan seperti sekarang ni, buka Facebook, chat, apa-apa pula, Facebook dan sebagainya. Sebab itu adalah perkara yang melaraukan. Maka maka baginya pahala setiap langkah yang dia berjalan daripada rumahnya ke masjid ini, amalun sanah, setiap langkah amalan setahun, pahala amalan setahun. Dalam pahala apa? Pahala siyamiha, puasanya dan qiyamnya. Ini hadis sahih. Jadi kita kata banyaknya sangatnya berapa langkah. Tak, memang Allah memberi rahmat kepada hamba-hambanya dengan amalan sedikit, tetapi kelebihannya banyak. Buat sedikit tapi kelebihan banyak, sebab Rahman, Allah Maha Pemurah. Allah tidak mensia-siakan amalan-amalan orang yang melakukan kebaikan. Di sini, hadis ini, jadi kita try our best lah, cuba dalam sebaik-baiknya untuk mendatang awal dan berada dalam saf yang terakhir. Saf terakhir pula, saf awal. Maksudnya bukan susah. Lebih-lebih lagi kita masuk ke sini, kita niat iktikaf. Jadi package Jumaat ini adalah package yang banyak, dan alhamdulillah pihak surah juga menyediakan sedikit masa untuk tazkirah solat Jumaat. Itu pun adalah satu majlis ilmu juga. Selepas itu mendengar khutbah. Selepas itu maknanya waktu Jumaat ini bukan waktu sleeping time tak, tapi waktu adalah untuk fresh, untuk cergas, untuk mengambilkan semaksimal pahala-pahala yang ada pada hari Jumaat ini. Salah satunya lah hadis ini. Dan sedikit lagi saya nak bagi ringkas. Dari hadis ini kita tahu, aksirus salah yaumul Jumaah wal Jumaah, perbanyakkanlah selawat pada hari Jumaat dan malam Jumaat. Faman shalla alayya salatan, siapa yang selawat pada aku satu kali, sallallahu alaihi asyara, Allah akan balas 10 selawat. Banyak hadis ni. Satu lagi hadis, aksirus salata alayya, perbanyakkan selawat kepadaku fi yaumil Jumaah. Fa innahu, sesungguhnya, laisa yusalli, tidaklah seseorang itu berselawat alayya kepada aku, ahadun yaumul qiyamah, pada ahadun yaumul Jumaat, pada hari Jumaat, illa, melainkan uridan alayya salatu, melainkan selawatnya itu akan dibentangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini ada juga katakan, sahabat kata, bagaimana nak dihantar kepada kamu ya Rasulullah, sesungguhnya kamu telah wafat. Maka Rasulullah kata, sesungguhnya jasad para malaikat, jasad para nabi tidak akan hancur. Satu hadis lagi sebelum kita pergi kepada tajuk dia, aksirus salata alayya, perbanyakkanlah selawat kepadaku. Fa inna Allah, sesungguhnya Allah wakkala, Allah mewakilkan di bagi aku malakan, satu malaikat, inda qabri, di sisi kubur aku. Fa iza shalla alayya, apabila seseorang itu berselawat kepada aku, rajulun, fa iza shalla alayya rajulun, apabila seseorang itu selawat padaku, min ummati, daripada umatku, qala zalikal malak, malaikat itu berkata, ya Muhammad, inna fulan ibnu fulan, sesungguhnya orang itu, orang ini, sianu shalla alaika sa'ah, berselawat kepada kamu. Jadi inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dan satu lagi hadis, Rasulullah berkata, ala ukhbirukum bi abkhalin nas, dan aku nak cerita kepada kamu seorang yang paling bakhil. Abkhal, sebagai bakhil nas. Qalu bala ya Rasulullah, siapa dia? Qala man zukirtu, sesiapa yang disebut namaku, contohnya saya sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para jemaah mesti juga berselawat kepada sama saya juga. Falam yusalli alayya, nama Nabi Muhammad disebut dan dia itu tidak selawat padaku. Fazalika, maka dia itu adalah abkhal nas, sebakhil-bakhil manusia. Jadi semoga kita dimasuk dalam orang-orang yang cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sedikit saya ingin ada dalam 15 minit ini, masa
kita adalah berada dalam satu hari yang mulia, iaitu Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari. Dan tajuk yang saya akan cerita pada hari ini adalah Sayyidul Walad Adam, manusia yang paling mulia. Kita berada di hari Jumaat yang mulia, di waktu yang mulia, di waktu yang menunggu solat untuk solat fardu, iaitu solat Jumaat yang mulia, dan kita mendengarkan dalam tajuk yang mulia di hari yang mulia ini. Maka kita semua berada tergolong daripada orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Sekiranya kamu ingin, katakanlah Muhammad, in kuntum, kepada mereka, kalau kamu ingin cintakan Allah, fattabi'uni, maka ikutlah aku, ikut Nabi Muhammad. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Wa yaghfir lakum, dan akan diampunkan zunubakum, dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha mengampun dan Maha mengasihani. Jadi hadis-hadis banyak menceritakan tentang kecintaan kepada Rasulullah SAW. Maksudnya kita perlu mencintai Rasulullah SAW ni. Cinta kepada Rasulullah ni adalah perkara yang wajib. Dan seseorang itu tidak mencinta kepada Rasulullah SAW, maka imannya tidak ada. Sebab itu Rasulullah ini selalu diadakan dalam selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wajib kita baca selawat. Asyhadu an la ilaha, assalamu alayka ya ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita baca assalamu alayka, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sentiasa kita sebut nama Muhammad. Tetapi kecintaan kita kepada Nabi Muhammad itu tak lahir dalam hidup kita, dalam kehidupan kita seharian. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, dalam kita mencintai Nabi Muhammad SAW ini, dia ada 3 perkara yang perlu ada dalam seorang itu untuk mencintai Nabi Muhammad SAW. Pertama, kita kata mencintai Nabi itu adalah satu kewajipan. Kesilapan kita dalam membuat Maulidur Rasul, berarak ke sana ke sini, tapi tidak membuahkan hasil kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Di mana bincangnya? Di mana salahnya? Di mana ada kekurangannya? Pertama, dalam mencintai Nabi Muhammad SAW ini, seorang perlu ada ilmu, ada akal, mana ada pengetahuan tentang. Contohnya, dia membaca, mengetahui sirah Nabi Muhammad SAW, mengetahui tentang bagaimana sifat Nabi Muhammad SAW, tentang hadis Nabi Muhammad, tentang hidayahnya, petunjuk-petunjuknya dan sunnah-sunnahnya. Tapi mereka tak tahu, jarang orang baca. Lebih-lebih anak-anak muda sekarang ni jarang dengar siapa Rasulullah. Dia lebih mengenali orang lain daripada Rasulullah SAW. Sebab maaf cakaplah, surah masjid pun jarang diadakan sirah ni untuk kanak-kanak, untuk remaja, dan contoh-contoh akhlak bagaimana Rasulullah SAW. Jadi perlu diadakan ceramah-ceramah khas untuk remaja supaya mereka lebih mengenali Rasulullah SAW. Sebab itu zaman Abu Bakar mula menjadi khalifah, ramai orang-orang yang di pinggiran Mekah ini murtad, ada yang tak bayar zakat. Sebab mereka ini newcomer, mereka ini adalah orang-orang yang baru masuk Islam, yang ilmunya sedikit sahaja, tak tahu langsung. Sebab itu kita lebih senang ada orang datang mengaku jadi waris Nabi, kita pun sebab kita tak tahu apa keperluannya. Ini yang menyebabkan seseorang itu, sebab dia tidak ada ilmu sirah Nabawiyah ni. Sebab sirah Nabi ini berkait dengan kehidupan Rasulullah, berkaitan dengan Al-Quran. Satu, saya singkat saja. Yang kedua, selepas kita mengetahui kecintaan dalam melalui ilmu pengetahuan, kita pernah belajar bagaimana contoh-contoh yang ada tentang Rasulullah, kita baca buku-buku sirah, baca. Yang kedua, perlu datang dengan al-qalb, nafsi. Diri kita ni mesti ada kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW lebih daripada segala-galanya. Sebab itu satu hari Nabi Umar memegang tangan Nabi Muhammad SAW. Nabi Umar kata, sesungguhnya aku mencintai kamu
aku mencintai kamu wahai Rasulullah SAW. Maka tapi aku mencintai Nabi Muhammad dan mencintai diriku. Maka Rasulullah berkata, tidak ya Muhammad, kamu mesti mencintai aku lebih daripada segala-galanya, lebih daripada wallazi nafsi biyadi hatta aku habba ilaika min nafsika. Kamu mesti mencintai aku, iaitu mencintai Rasulullah lebih daripada diri kau ya Umar. Maka Umar kata, ya sekarang ni aku mencintai Rasulullah lebih daripada segala-galanya. Maka Rasulullah kata, al-an ya Umar, sekarang ni barulah betul iman kamu. Qul in kuntum tuhibbunallah. Tetapi mencintai Rasulullah ini ada cara dia, kan? Sebab kedudukan Nabi Muhammad dengan Allah berbeza. Sebab meletakkan Nabi Muhammad ini sama dengan taraf dengan Allah. Banyak saya lihat sekarang ni kebincangan-bincangan dalam melakukan suatu benda itu dengan apa yang tidak diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Yang kedua tadi, hati kecintaan kita kepada Rasulullah SAW, sehingga kalau Rasulullah kata akan ada satu umat aku di akhir zaman nanti selepas kewafatan aku, mereka bercita-cita untuk berjumpa dengan aku walaupun mereka terpaksa menghabiskan harta ataupun bersusah payah dengan ahli keluarga mereka, hatta akan mereka ingin berjumpa dengan aku. Ini kecintaan yang ada pada Rasulullah. Sauban ini adalah seorang yang sentiasa memberi khidmat kepada Rasulullah SAW. Satu hari dia datang dalam keadaan pucat. Maka Rasulullah tanya, wahai Sauban, apa yang menyebabkan kamu jadi pucat macam ni? Maka dia kata, aku berfikir sekarang ni aku di dunia, apabila di akhirat nanti kau masuk syurga ya Rasulullah, dan tempat yang sudah tentu kau akan masuk surga dan tempat yang tinggi, tapi aku pasti duduk tempat yang rendah. Itu pun kalau aku masuk, dia bersedih, bagaimana aku akan berjumpa dengan kamu, aku merindui kamu. Maka Rasulullah diam sekejap. Supaya itu Rasulullah diturunkan oleh Al-Quran, itu wa man yuti'illahi wa rasul, siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim, orang yang taat kepada Allah dan Rasul, mereka akan diberi nikmat oleh Allah. Mereka bersama dengan siapa? Para nabi, wasiddiqin, wasyuhada, wassalihin, wa husna ulaika rafiqa. Jadi yang ketiga, menterjemahkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW ialah al-jawarih. Jadi menterjemahkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW dengan ittiba', jadi melakukan perkara. Tidak kata seorang tu dia cinta Rasulullah, saya cinta Rasulullah, saya berselawat, kenapa tak pergi sembahyang? Tapi saya cinta Rasulullah dah. Jadi cinta Rasulullah tu mesti tidak tidak bertentangan dengan apa yang dia buat. Dia mencintai Rasulullah tapi tak solat, mencintai Rasulullah tapi tak ikut apa hadis yang Rasulullah buat, mencintai Rasulullah tapi tak mencintai Al-Quran. Jadi maknanya kecintaan itu sia-sia saja, manis bibir di mulut saja, cinta-cinta, tapi tidak ada diterjemahkan dalam pengabdian dan pengorbanan yang sebenarnya. Jadi kecintaan kepada Rasulullah ini adalah segala-galanya. Jadi banyak kita mendengarkan kisah-kisah bagaimana para sahabat, seterusnya bagaimana kita mencintai Rasulullah. Ada 10 perkara saya jangan cepatkan. Pertama, kenapa kita mencintai Rasulullah SAW? Kita mencintai Rasulullah SAW pertama ialah kita mesti menolongnya, kehidupannya. Tapi kita tak dapat lagi dah nak menolong Rasulullah SAW. Ini adalah dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Para sahabat adalah mereka yang paling baik sekali. Dan tidak ada satu Syiah dan sebagainya, dia banyak mengkafirkan sahabat-sahabat. Sedangkan sahabat-sahabat inilah yang bersama dengan Rasulullah SAW. Para sahabat ini oranglah generasi yang terbaik selepas Rasulullah SAW. Yang kedua, kita mencintai para sahabat, mencintai Abu Bakar, mencintai Umar dan para sahabat. Tidak ada seorang pun para sahabat kita keji dan kita mengatakan sesuatu kepada para sahabat. Yang ketiga, kita mengikuti segala arahan Rasulullah SAW, daripada hadis, daripada Al-Quran dan sebagainya. Dan yang keempat, kita mestilah kita menyampaikan sunnahnya, menyebarkan sunnah Rasulullah SAW. Yang kelima, kita tidak reda dengan penyakitan orang-orang yang menghina Rasulullah SAW, kan, menghina Rasulullah SAW. Para sahabat
Dia berkata kepada Rasulullah, satu Rasulullah nak membahagikan harta di perang Hunain. Maka seorang tu sahabat berkata, ya Rasulullah, dia, wahai Rasulullah, berlaku adillah dalam pembahagian harta rampasan. Itu pun dah dikira sebagai penghinaan kepada Rasulullah SAW, sehingga sahabat Umar ingin memotong lehernya disebabkan perkataan dia ya Rasulullah, apatah lagi dengan kata-kata yang lain yang diungkapkan oleh orang lain lah. Jadi kita tak reda. Para sahabat paksa menghalang panah-panahan daripada para kafir Quraisy dengan belakang-belakang mereka, sehingga tembus belakang mereka dengan peperang Rasulullah SAW untuk menyelamatkan Rasulullah SAW. Itulah para sahabat. Dan yang seterusnya kita berbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Diriwayatkan hadis Ka'ab, satu hari Ka'ab berkata kepada Rasulullah SAW, inni aktsaru salatu alaika, aku banyak selawat kepadaku. Apa banyak mana aku akan beri selawat kepadamu? Rasulullah kata, masyita, apa yang kamu hendaki. Kalau rubu' 1/4 aku selawat, Rasulullah kata, suka hati kamu lah. Kalau lebih banyak lagi bagus. Kalau nisfu, separuh, Rasulullah kata, kalau tambah lagi pun lagi baik. Kalau selesai 1/3, masyita, apa yang kamu kehendaki. Maka akhirnya kata, Allah macam ni, aku selawat semualah. Doa aku ni aku selawat semua kepada kamu Rasulullah SAW. Maka Rasulullah kata, izan, kalau kamu berselawat macam tu, tukfa hammaka, akan dihilangkan segala kerusahan, kesedihan. Wa yughfar laka zambak, dan diampunkan dosa. Jadi kepentingan selawat ialah, kelebihan selawat ialah, satu, menghilangkan kerisauan dan kesedihan dan kesusahan. Yang kedua, diampunkan segala dosa-dosa kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Pul banyakkan. Yang ketujuh, kita perlulah jauhi daripada segala bid'ah-bid'ah, perkara-perkara yang Rasulullah larang. Contohnya puja kubur, berzikir dengan cara-cara yang tak betul, yang tak ada. Banyak lagi lah perkara-perkara yang hari-hari ini kita hanya dapat daripada TikTok dan sebagainya. Daripada itu, maka kita perlu berhati-hati dari perkara-perkara yang mungkin kita jangkakan itu adalah satu perkara yang baik. Yuhsinuna, menyangkakan benda itu baik, tapi benda itu adalah benda yang kesesatan. Ya, sebab itu kita kena berhati-hati. Yang ke-8, kita cinta kepada Rasulullah SAW dan ahli baik Rasulullah SAW, daripada keluarga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebab itu dalam selawat kita selalu kata wa ala ali sayyidina Muhammad, dan keluarga Rasulullah SAW, tapi dengan cara yang betul. Dan seterusnya kita ta'adab dengan Rasulullah, beradab dengan Rasulullah SAW. Tadilah bila disebut nama Nabi Muhammad SAW, kita bila ada pengajian tentang hadis, kita sangat bersama bersikap. Bila dengan hadis kita rasa kagum, jangan kita buat apakah hadis ini betul ke, hadis ini malik ke, macam ni. Dan seterusnya kita tidak perlu berover, mana tersyiddah, melebihi daripada perkara-perkara yang sampai membuatkan satu perkara yang lain daripada agama. Jadi kita dah sampai pukul 1. Jadi kita akan menaikkan solat Jumaat. Semoga di hari Jumaat ini ada hari yang terbaik untuk kita, dan semoga kita mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita menjadi jiran pada Rasulullah SAW, dia dalam syurga nanti, insya-Allah. Maka dengan ini saya memohon kemaafan sekiranya dalam keadaan yang tergesa-gesa ini tak dapat memberi penerangan seterusnya. Jadi marilah kita sama-sama berselawat kepada Nabi Muhammad SAW di hari ini, khasnya pada hari Jumaat ini, dan kita gunakanlah hari Jumaat ini untuk kita mendapat sebanyak-banyak keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin di antara dua waktu puas dan waktu lepas asar, maka waktu ini dipenuhi dengan kerahmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qauli hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Ada yang